Bukan geng takut bini tau. Geng tayar besau. Geng bini tak takut kita. Alamak. Mana pula wire sensor tu kau kena? Sana, jangan lari. Tahu hantar nak lari. Sini duduk dan jangan lari. Cik apa ke? Dah kenapa start motor lah ni? Check, set dia bocor tak? Kita ada mesin lain orang ni. Bocor kah tak bocor? Haa, kita buat penambahan tambah. Dia bunyi ni tukar ikut beberapa kali aku start. Lampu ni. Okay, siapa yang otai dia mesti tahu kedai ni So dia tak semua orang boleh datang kedai ni. Calang-calang orang dia boleh datang kedai ni. So kita orang ada kat sini hari ni. Kita pun betul dapat jumpa ayah Hafiz Syahrin. Mungkin lepas ni kita jumpa Hafiz Syahrin. Motor Hafiz training barat macam motor mat. Rasanya salah satu yang motor dan saja ambil tu tiga orang lagi orang kena main bengkau. Siapa buka lebih nak pakai ambil belanja ni main macam datang beraya dah ni. Christmas camp early. Christmas Siapa tak pakai lagi? Ini kalau merah. Dah ada lah geng-geng dia. Banyak ni. Kalau nak bagi satu kotak je. Kau rantai nak pakai? Rantai pula. Tak pakai. Tak pakai. Ambil lah. Macam penuh perap sini. Benda-benda ni sebenarnya. Baik kita bawa kat event nanti. Tak boleh. Esok. Tadi bukan nak balik. Tak malu. Sponsor by Hafiz Syahrin. Haa ni sponsor by Hafiz Syahrin. Ada cabutan tu lah. Ini siapa yang dapat. Memang rezeki korang lah. Tadaa. Ayah Hafiz sendiri tau bagi. Ayah aku pun tak macam tu. Eh, korang tak malu ke? Lala dapat satu kotak kan ni. Kau buat event meriah lah. Kita kan betul-betul lah. Kalau korang tak nak pakai, aku pun tak nak pakai ni. Saya pakai tapi tak pakai lah semua. Yang tu kau letak. Ni tak buat atas. So, kau bawa semua. Tak bisa lah awak jumpa saya malam ni nak diri. Tak bisa awak jumpa saya malam ni. Langkah kanan ni nak motor. Hafiz. Tak malu ke? Aku ambil kamu untuk orang. Cabutan bertuah kau orang punya tau. Letak tu. Sini. Tak belakang. Salah. Tak boleh lah cuik mana. Habis saya insta.
terangkan sikit siapa yang dengar balik. Confirm tak terang. Ini lari putrosa pun tak. Ayah apa? Ayah impian semua orang. Ayah impian semua orang. Kan selalu bapa bagi green light nak main motor, nak main kereta, nak berlumba, tapi Ayah impian semua orang. Confirm tak jatuh. Lari kereta. Kalau jatuh pun kau punya hal lah. Fik, first time motor kau kena set up ni, Fik? Eh, yang set up siapa tau? Jangan main. Kau pun tak jatuh. Okay, motor Rafiq dah set up untuk wet race. Jadi bagi sikit tau apa jadi. Mana? Sini ni. Ha? Aku rasa kena buat tanah orang tadi ni. Asyik beli je kerja. Okey, guys. Aku beli awal lah. Korang nanti kena datang event dekat booth nanti baru boleh beli. Banyak merchandise. Bah topi kan booking awal lah. Booking dulu. Okey. Oh, dia lah. Dah, cukup. Jom. Just thanks to come. Baik. Siap, bang. Saya stay in dia. Okay. Mari. Jauh. Hai. So hari ni Rafiq jumpa partner fight makan dia. Oh ya ke? Inilah dia. Partner fight makan eh. Alamak, three fight challenge ke? Mau balik daripada akaun 24 shopping sikit shopping yang baru. Dia cek barang motor saja kan. Alah. Tak dia pasal apa? Tadi pinggan pasal tak pakai. So tempat saya beli baru AG. Ya, sebab apa pasal? Sebab apa pasal? Wet race tentang tadi. Quantum mesin dia barai balik. Jangan marah bawah. 3 hari. Bukan geng takut bini tau. Geng tayar besar. Geng bini tak takut kita. Alamak. Geng tayar besar. Apa ni motor Gero? Okey, untuk salam hai selamat malam semua. GTB kenapa tak buat live? Adalah. Ada tapi tak ramai orang kong kat situ. Alamak. Siapa kat situ? Siapa kat situ? Tadi apa? Ya bos, apa ni? Mana kita buka live tu? Bang nak buat tak payah. Kita dah dalam satu Screen. Tak payah. Ni dah senang dah dalam satu screen. Game tayar besar, jom race lah. Berapa game mau? Saya tolong jawab. Tu dah jadi. Dia buat live kat sini juga. Ada after party ke? Ada after party. Dek, after party boleh? Ha? After party. Tak boleh lepak dekat ni pula sebelah. Dia nak makan, dia tak makan dia. Filter. Sekejap lah, makan-makan gerak lah. Okey, buat filter. Makan-makan gerak lah. Nak makan mana? Okey, okay, bandit, main try bawa. Jangan.
sini ruangan. Aduh. Nak masuk diri ni, nak masuk diri kat botol tu. Tahu tak tu nak email kita bang. Oh yeah. Walah pasang stiker terbalik. Depan bos ni. Okey. Ada depan bos. Kan tarik benda ni betul. Eh ya. Bok kenalan mah. Oh, Okay. Jumpa lagi ya. Okay. Jangan nakal-nakal ya. Eh, budak jahat. Okay. Dan kita, tamat. Ni kita budak baik tak? Oh, ingat dia tadi. Bawa nak bagi kau. Hai. Okay, bye-bye. Hai, assalamualaikum guys. Bagi semua peminat Kapcai. Jangan lupa datang ke event Kapcai Supreme Herd 1.0 di Stadium Ipoh pada 15 bulan 12 ni, 2018. So, jumpa anda di sana and enjoy, ride safe.